Selamat malam dan salam bertemu rekan dan sahabat. Baik, hari ini sambil kita lihat beberapa perkara yang berkaitan dengan isu semasa, saya sempat bawakan untuk pengungsian rakan dan sahabat adalah wang RM RM1 yang dikeluarkan di negara Malaysia, wang siling. Baik, kalau rakan-rakan lihat wang, kadang-kadang kita panggil wang emas, ini saya boleh lihat, ini adalah gambar kris dan ini sarung kris yang kita lihat secara bersilang, yang di bahagian belakang dan yang bahagian depan ini saudara boleh lihat simbol dolar satu ringgit, bukan RM, masih simbol dolar satu ringgit. Baik, wang yang saya bawakan ini ialah wang seringgit yang diperbuat daripada kupu nikel mempunyai garis pusat diameter sebanyak 24.0 milimeter. Wang lama ini jarang kita lihat hari ini, mungkin anak-anak rakan remaja sudah tidak kenal wang tersebut, kerana wang tersebut adalah wang yang dikeluarkan antara tahun 1989 hingga 1996 di negara kita. Dan rakan-rakan saudara boleh lihat hari ini wang tersebut sudah tidak dikeluarkan dan sudah diberhentikan dan kerana ada pemalsuan dikatakan melibatkan nilai di bawah 50% daripada nilai asal. Ini menyebabkan kerajaan terpaksa menarik balik wang tersebut pada pasaran, dan kita lihat sisinya bergerigi. Dan untuk keluaran tahun 1992 yang saya bawakan ini, jumlah keluaran ataupun metisnya ialah 139 juta 41,750 keping dikeluarkan. Ini banyak. Dan kalau rakan-rakan ada hari ini biasanya untuk keadilan harganya adalah antara RM5 hingga RM10 sekeping yang kita lihat di pasaran, dan kalau lebih daripada RM10 itu memang harganya agak tinggi. Harga purata yang saya lihat hari ini ialah antara RM5 hingga RM10 sekeping yang dijual di paras oleh penyimpan mata wang yang punya banyak simpanan. Mereka akan jual dalam harga RM5 hingga RM10. Itu pun bergantung kepada jumlah, sama ada jumlah keluaran yang banyak ataupun jumlah keluaran yang sedikit. Tahun yang sedikit keluarannya memang harganya lebih mahal, dan kalau keluaran yang banyak pada tahun tersebut harganya lebih rendah. Itu bergantung pada jumlah keluaran sebenarnya. Terima kasih atas prihatinan, dan semoga rakan-rakan dapat simpan untuk dijadikan koleksi. Kalau kita nak beli hari ini mungkin dapat dalam RM5 hingga RM10 sekeping. Itulah antara harga semasa yang dapat saya kongsikan dengan rakan-rakan. Ini gambar keris, dan di hadapan itu gambar simbol dolar satu. Baik, terima kasih dan jumpa lagi. Selamat malam.